Hai semua, nama saya Syarif dan hari ini kita akan membincangkan satu persoalan kenapa ada banyak sangat programming languages dekat dunia ni. Sebab utama kenapa ada banyak programming languages adalah hal ini kerana setiap program language ada tujuan dan kebolehan masing-masing. Sebagai contoh, kalau kita nak buat satu website, kita perlukan HTML, CSS dan juga JavaScript. Kalau kita nak buat analisa data, kita akan gunakan Python dan juga R. Dan kalau kita nak buat Android app, sebagai contoh, kita akan gunakan Java dan juga Kotlin. Nampak tak? So, setiap program languages ada dia punya fungsi-fungsi yang tersendiri yang uh, special yang mereka boleh lakukan sebab tu lah ada punya banyak program languages yang ada di dunia ni lah With that being said, mesti korang tertanya-tanya, ada berapa banyak sebenarnya dekat dunia ni program languages ni? Ada satu sumber, mengatakan ada sebanyak 700 Ada yang kata, even sampai 25,000 program languages yang ada dekat sini Tapi, um, kalau kita nak cakap secara kasar, kita ada sangat-sangat banyak Alright, memang ada banyak gila pengenalan languages yang dicipta oleh manusia kerana setiap-setiap perkara yang mereka ingin lakukan lah. Jadi secara korang macam tu, kenapa saya hanya dengan beberapa je? Saya tak dengar sebanyak 700 ataupun 100. Saya dengar macam dalam 20 ataupun 10 macam tu. Sebagai contoh macam Java, Python, JavaScript, C++ dan sebagainya. All these famous programming languages. Jadi macam sebuah program languages tu menjadi satu um, famous ataupun ramai orang guna yang kita boleh dengar sampai sekarang adalah kerana dia punya community. Sebagai contoh, Python. Seorang programmer um, yang berasal daripada Netherland bernama Guido Van Rossum um, mencipta program languages Python semasa dia sedang buat research. okey. Masa tu dia ingin membuat satu program languages yang kebolehannya hampir sama dengan C tapi dia senang untuk digunakan. Dan dekat situ dia mulakan projek itu. Dia buat projek itu sebagai satu projek open source Open source ni adalah satu projek di mana orang awam pun boleh contribute sekali. Okay? Dan dia supervise projek itu. Maksudnya orang luar boleh contribute, dia boleh kritik, dia punya structure dan dia kebolehan masing-masing of the Python programming. And finally, the Python programming language is very famous until now. And ramai orang guna. Sebab itulah dikatakan satu programming language itu sangat bagus apabila mereka mempunyai satu community yang sangat besar. Mempunyai library yang besar juga. Dan juga people always trying to improve the Python programming languages and that is how certain languages can flourish and become famous like python all right so that is how you can hear some languages ada yang anda tak pernah dengar mungkin okay, sebab dia punya community tak sekuat python per se okay okay menarik menarik so sekarang saya tahu dah ada banyak programming languages tapi berapa banyak programming languages yang saya perlu adakah saya perlu belajar semua yang famous-famous seperti yang Syarif katakan sebentar tadi well tak perlu pun. All you do is basically learn one programming languages. So biasanya masalah untuk orang-orang yang baru saja nak menjinak-jinak dalam bidang programming ni is they need to at least understand the concept of only one programming languages sahaja. So bila anda dah faham macam mana syntax berfungsi, macam mana grammar dalam programming languages, bila anda ingin belajar benda lain sangat senang. So kalau anda seseorang yang tahu nak buat apa, seperti contoh ada plan nak buat satu website ataupun nak buat satu android app anda boleh start untuk fokuskan programming programming languages yang boleh um, ke arah itu sebagai contoh web development seperti html css dan juga javascript kalau android app java ataupun kotlin tapi kalau anda macam tak tahu nak buat apa anda just nak belajar saja-saja macam nak tahulah programming programming language ni macam mana saya cadangkan it's either java ataupun python Okay, sebab these two is very um very top sekarang eh, ramai orang sedang guna And especially kalau anda dah faham each one of this, anda boleh belajar these two. Tak kisah di mana-mana. And other languages yang ada kat sini. Of course, program languages ada banyak jenis juga. Ada functional programming, ada object oriented, procedural, ada juga markup. Tapi itu di video yang seterusnya lah. Saya akan ceritakan di sini. So, itu sahaja. Um, harap anda lebih memahami kenapa ada banyak sangat program languages. Hal ini kerana mereka ada tujuan mereka yang masing-masing. Although some ada macam hampir sama. Tapi to certain extent, mereka ada dia punya kelebihan masing-masing lah. Baiklah, itu sahaja daripada saya. Jangan lupa untuk like video ini, subscribe dan jumpa ada di video seterusnya. Assalamualaikum. Remember, stay safe and happy coding. Bye!